Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, apa khabar mak murid? Hari ini cikgu akan terangkan tiga cara mendarab. Okay, sebagai langkah haji, membandangkan pada hari ini kita ia belajar tentang tajuk wang dalam operasi darab, cikgu akan ajar tiga cara mendarab yang patut murid tahu. Dan tiga cara ini murid boleh pilih. Okay, pilih salah satu sebagai teknik untuk mendarab. Okey, yang pertama tekniknya ialah bentuk lazim yang biasa kita buat. Okey, contoh soalan cikgu bagi ialah 23 darab dengan 2. Okey, 23 darab dengan 2. Okay, bentuk lazim biasa ialah menengah ini kita ada tertutup wang, cikgu akan beritahu dan untuk wang. Jadi RM 23 darab 2. Okay, bagi anda pembaris, gunalah pembaris ya. Okey, langkah pertama. Okey, tiga darab dua. Tiga darab dua ialah 6. Okey, langkah pertama tiga darab dua. Kita akan letak di sini. Okey, bagi yang masih tak mahir darab, tiga darab dua buat tiga garisan. 3 darab dengan 2. Okey, kemudian kita akan kira titik silangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu dapat sini 6. Okey, kemudian 2 darab 2 kita akan letak di sini. 2 darab 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 4. 46. Jadi ini cara yang pertama. Okey, cikgu beri contoh lain pula. RM 15 darab 3. Jadi RM 15 darab 3. Okey, yang pertama apa? 5 darab 3. Okey, buat 5 garisan. 1, 2, 3, 4, 5. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Jadi 1, 5. 1 entah kat mana. Okey, 1 jangan letak di sini, okey. 1 kita letak di atas ni. Okey. Kemudian 1 darab dengan 3. Untuk 3 apa? 1 garisan 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jawapannya ialah 3. 3 campur 1, 4. Ok,
Jadi RM. M45. Okay, contoh lain. RM56 darab dengan 5. Okey, bermula apa kawan-kawan? Bermula 5 darab 6. Jadi buatlah 6 garisan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Okey. Kemudian 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dan kita kirakan titik persilangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sifar. Okey. Boleh tak tinggal kat sini? Tak boleh. 3 kita naik ke atas ni. Tambah 3. Okey. Dan 5 darab 5. Okey, 5 darab 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 5. Kita buat 5 kali. 1, baris kedua, ketiga, keempat, dan kelima. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Sebab dia nak 5 kali. Lepas tu kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jadi 25 campur 3. 28. 25. 26, 27, 28. IRM. Okey. Ini ialah langkah pertama kaedah bentuk lazim. Okey, kita pergi kepada langkah kedua. Kaedah latis. Okey, kaedah latis cikgu pernah ajar dalam kelas sebelum ni. Okey, kaedah latis. Contohnya RM 30 darab 2. Okey, RM 30 darab 2. Okey, kita buat petak. 1, 2, 3. 1, 2. Okey. Sif. Okey, sifar darab 2. Jawapannya ialah sifar. Okey, 3 darab 2. 3 darab 2 ialah 6. Sama dengan RM 60. Okay, contoh 2. RM RM15.30 darab 2. RM15 darab 2. Okey. Okey, sifar darab 2. Sifar darab 2. Sifar.
Okey, bawah ya. Atas ni tak payah tulis. Okey. Atas tak payah tulis. Okey, 3 darab 2. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Atas tak payah tulis. Okey, 5. Seterusnya. Seterusnya. 5. Ni okey, ni dah habis. Ni dah habis. 5 darab 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi 1 sifar. Okey, dah sudah. Okey, 5 dah selesai. 1 pula. 1 darab 2. 1 darab 2. 1, 2. 2. Okey, sekarang kita buat proses penambahan. Ikut warna sifar 6. Sifar 1 tambah 2, 3. Titik perpuluhan ni tadi kita turunkan sahaja. Salin balik RM, RM30.60. Okey, contoh seterusnya. RM7.40 darab 4. Okey, masih dalam keadaan letis. RM7.40 darab 4. Yang pertama, sifar darab 4. Okey, sebarang nombor darab dengan sifar dapat akan dapat sifar. Okey, 1 darab sifar, sifar. 5 darab sifar, sifar. 100 darab sifar, sifar. Okey. Jadi automatik dapat sifar. Okey, seterusnya dah selesai. 4 pula. 4 darab 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okey, kira titik persilangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jadi, 6 kat bawah. 1. Tu naik atas. Okey. Okey, seterusnya 4 dah selesai. 7 pula. 7 darab 4. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Okey, kira titik persilangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 8 di bawah. 2 naik atas. Okay, sekarang kita tambahkan ikut warna. Okay, sifar. Sifar tambah 6, 6. 1 tambah 8, 9. 2. Ia sama dengan titik perpuluhan. Jangan lupa letak, turunkan. RM RM29.60. Okey, faham tak murid? Cikgu harap semua faham. Okay, dan yang terakhir, kaedah box method. Kaedah petak. Okay, contoh dia 20. Darab 2. Okey, pisahkan dulu 20 tambah 2. Jadi 20 2 darab 2. 2 darab, okey. 20 darab 2 sifar 20 darab 2 40. 2 dan 2, 4. Jadi, tambahkan 40 tambah 4. 44. Okey. Okey, cara contoh yang kedua pula. RM 16 darab 5. Pisahkan dulu. RM 10 RM 6. Okey, 10 10 darab 5 50 6 darab 5 30. Jadi 50 tambah 30 80. Contoh yang ketiga. RM 95 darab 2. Pisahkan dulu. RM 90 tambah RM 5. Jadi 95. 2. 90 darab 2. 180. 5 darab 2 10. Jadi 180 tambah dengan 10. RM 180. Okey, setakat itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.